Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali lecture yang seterusnya. Kali ini saya akan bercakap mengenai tulang sacrum, yang mana ini merupakan tulang pada spine atau pada vertebral column. Basically tulang sacrum, apa yang anda nampak ini adalah tulang sacrum yang untuk adults, untuk orang dewasa. Yang mana tulang sacrum ini sudah bercantum, sudah fuse. Yang mana tulang sacrum basically mengandungi 5 tulang: S1, S2, S3, S4 dan juga S5. Terdapat 5 tulang sacrum, yang mana tulang sacrum ini sudah mengalami fusion atau bercantum. Tulang sacrum kalau terlihat dia mempunyai bentuk seakan-akan bentuk triangular, bentuk segitiga, di mana atas lebih lebar, bawah lebih sempit, lebih narrow. Pada bahagian superior tulang sacrum, di mana pada bahagian superior tulang sacrum, bahagian ini merupakan bahagian S1 tulang sacrum, di mana bahagian ini, bahagian anterior pada bahagian S1 tulang sacrum ini dikenali sebagai sacral promontory. And pada bahagian lateral daripada sacral promontory, this kawasan lebih mengembang, lebih expand, this kawasan, di mana kawasan ini dikenali sebagai ala of sacrum. Ala dalam bahasa English dia dikenali sebagai wing, kepak untuk kita pergi tulang sacrum. Dan tempat pertemuan di antara body tulang sacrum antara S1, S2 sehingga ke S5, dia akan menghasilkan satu line berbentuk transverse. This line dikenali sebagai transverse line ataupun transverse ridge, transverse line ataupun transverse ridge. Dan bila kita view tulang sacrum pada bahagian posterior, yes, kita akan lihat banyak kawasan-kawasan yang sangat-sangat prominent. Dan kita lihat pada bahagian medial tulang sacrum pada bahagian posterior, this kawasan kalau kita lihat akan ada satu crest, di mana crest ini sebenarnya merupakan tempat percantuman di antara spinous process tulang sacrum. Okay? Setiap tulang sacrum yang sudah mengalami fusion pada bahagian spinous process, dia akan menghasilkan this kawasan. And this kawasan dikenali sebagai median sacral crest. Median sacral crest. Dan pada bahagian lateral kepada median sacral crest, again kita akan lihat another crest pada bahagian lateral, di mana this lateral crest menjadi tempat pertemuan ataupun the fusions of the transverse process untuk tulang sacrum. Di mana this crest pada bahagian lateral dikenali sebagai lateral sacral crest. Okay, lateral sacral crest. Now kita view tulang sacrum pada bahagian lateral view. Pada bahagian lateral view tulang sacrum, kita akan lihat terdapat satu permukaan yang berbentuk auricle. Auricle means berbentuk earlobe atau bentuk cubit telinga. This kawasan dikenali sebagai auricular surface. Okay, this kawasan, the C-shape kawasan, this kawasan dikenali sebagai auricular surface. Dan posterior kepada auricular surface, this kawasan kita panggil sebagai roughened surface, kawasan yang kasar. Di mana kawasan kasar ini dikenali sebagai sacral tuberosity. Anterior, we have auricular surface. Posteriorly, we have sacral tuberosity. Auricular surface dan juga sacral tuberosity is very important because of this kawasan menjadi tempat perlekatan dengan tulang ilium, tulang pelvic. Anda boleh bayangkan, ini adalah tulang sacrum dan ini adalah tulang pelvic, tulang ilium. So tulang ilium dan juga tulang sacrum bertemu pada this kawasan. Okay, so kita boleh katakan auricular surface tulang sacrum dan juga iliac tuberosity ini yang akan articulate dengan tulang ilium. So sendi yang terhasil di antara tulang sacrum dan juga tulang ilium, so this sendi kita panggil sebagai Sacroiliac joint ataupun SI joint. Okay, Sacroiliac joint. Auricular surface dan juga sacral tuberosity akan articulate dengan tulang ilium. So this sendi dikenali sebagai Sacroiliac joint. Di mana Sacroiliac joint akan membentuk kita bahagian membentuk posterior wall untuk kita punya pelvic cavity kita. Alright. And bila kita bercakap tentang tulang sacrum, kita view secara superior. Pada bahagian superior view tulang sacrum, kita boleh lihat terdapat satu foramen yang panjang, atau kita boleh bayangkan setiap tulang sacrum, vertebral foramen setiap tulang sacrum akan menghasilkan satu foramen atau satu canal. Pada bahagian superior view kita boleh lihat clear benda ni.
So this canal, which means percantuman di antara vertebral foramen untuk setiap tulang sacrum. So this foramen atau this canal dikenali sebagai sacral canal. Sacral canal menjadi tempat laluan spinal nerve. Spinal nerve S1 until spinal nerve S5 dan juga coccygeal spinal nerve, which means terdapat 5 saraf spinal yang melalui sacral canal ini. Okay. Dan sacral canal ini basically dia bercantum yang mana dia mempunyai sambungan pada bahagian lateral dengan 2 lagi foramen, satu pasang di bahagian anterior, satu lagi di bahagian posterior. Okey, saya ulang balik. Sacral canal ini mempunyai sambungan pada bahagian anterior dan juga posterior tulang sacrum melalui another foramen. So this foramen yang berada di bahagian anterior ini dikenali sebagai anterior sacral foramina. So kita ada 4 pasang sacral foramina pada bahagian anterior dan juga pada bahagian posterior terdapat 4 lagi pasang sacral foramina, di mana this foramen dipanggil sebagai posterior sacral foramina. Posterior sacral foramina dan juga anterior sacral foramina mempunyai sambungan terhadap sacral canal. Okey, anda boleh bayangkan contohnya saya lihat satu saraf, contohnya S1. Saraf spinal S1 akan memasuki sacral canal, kemudian S1 sacral spinal nerve nombor 1 ini akan masuk melalui anterior sacral foramina and also dia akan melalui posterior sacral foramina. Okey, bayangkan anterior ini adalah S1 masuk melalui sacral canal, kemudian this S1 akan keluar melalui posterior sacral foramina dan juga akan melalui anterior sacral foramina. Okey, kita akan bincangkan lebih detail dalam topik spinal cord nanti, dalam topik spinal nerve. Okey, for the time being, apa yang anda perlu faham adalah sacral foramina, anterior sacral foramina dan juga posterior sacral foramina menjadi tempat laluan spinal nerve. Okey, di mana anterior sacral foramina dan juga posterior sacral foramina ini anda boleh bayangkan di sini S1 yang keluar, sacral spinal nombor 1 yang keluar, S2, S3 dan juga S4. Sama juga pada bahagian posterior, S1, S2, S3 dan juga S4. So anterior sacral foramina dan juga posterior sacral foramina menjadi tempat laluan sacral spinal nerve number 1 until sacral spinal nerve number 4. Dan this sacral canal yang kita bincangkan tadi akan berakhir pada satu bukaan pada bahagian inferior. So this bukaan dikenali sebagai sacral hiatus. Hiatus maksud opening atau pembukaan. Okay. Dan lateral border daripada sacral hiatus ini terdapat satu struktur atau unjuran yang menuju ke arah inferior, di mana unjuran ini seakan-akan mempunyai bentuk horn atau bentuk tanduk. That's why this process dikenali sebagai sacral cornu atau sacral cornua. Sacral cornu atau sacral cornua, dan di bahagian tengah atau middle this kawasan bukaan dikenali sebagai sacral hiatus. Sacral hiatus menjadi tempat laluan saraf yang seterusnya. Kita dah bincangkan tadi, S1, S2, S3, S4 keluar melalui sacral foramina, dan sacral hiatus ini menjadi tempat laluan S5, sacral spinal number 5 dan juga coccygeal spinal nerve number 1. Okay, so itu menjadi tempat laluan sacral spinal. That's why tulang sacrum is very important, di mana dia menjadi tempat laluan, atau kita boleh katakan dia penting untuk protect sacral spinal nerve dan juga coccygeal spinal nerve. Okay. Dan saya rasa setakat itu sahaja dulu. Okay. Ini adalah mengenai tulang sacrum, dan saya harap anda faham dengan struktur pada tulang sacrum. Sekian, terima kasih.